Okay, ini just make barang yang ataupun item yang anda beli. Jadi yang tombol ini ataupun picu ni tolong tekan bagi habis. Sebab dia ada dua step. Dia ada in the middle dan habis untuk tentukan arah pusingan. So kena tekan bukan satu step. Dia dua step ataupun dua klik. Satu tengah, dua habis. Macam ni. Ataupun satu tengah ataupun dua habis untuk sebelah lagi. Dua-dua kena tekan ke? Ya, dua-dua kena tekan ikut pada arah yang anda nak. Sama ada ikat skru ataupun buka skru. Dah tekan tu baru tekan. Dah tekan ni arah baru boleh tekan.